kita membantai enemy pula guys kan. Ini dia. Orang tak ada apa ni. Oh, orang ada ni lah jungle si Bellman baca jungle dia. Hari ini cakap English Laul. English. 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 Okay. Let's go man. Let's go. Oh, kita hari ni hidup kecil-kecil bagi. Hidup kecil-kecil bagi ni. Akai ni pun kecil bagi ni. Cuma kecil-kecil bagi ni. Abang jauh duk. Thank you Muhammad Suhaimi. Lepas mati Saul. Kau nak pakai Martis? Okey, dia sebabkan dia stand star bagi. Boleh kau pakai Martis? Martis jungle aku. Martis jungle lah guys. Martis jungle lah Suhaimi. Bisa bagi. Jom, jom, jom. Para, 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 para. I love you. Jom, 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 jom. Ini banyak ini kan kalau dia tak pakai skin dan mati satu bah jadinya geng. Sebab ada skin ni. Jadi kalau skin ni nak ada mati satu geng. Mati Star Wars je jadinya. Waduh. Abang lah jap tu. Meninggoy! Kejar! Ah, mati bah dia geng. Main gaya. Baik gaya, baik gaya. Ah, balik lu. Ha, Yoda hyper, Yoda ni. Oh, ini Yoda ke? Oh, alah. Nama Star Wars ni Yoda. Saya tak tengok Star Wars lagi. Sorry lagi ni. Saya tengok dia macam tuyul bagi. Tuyul, tuyul. Tu tuyul. Ha. Jaduk, jaduk. Okey, dapat sudah, man. Dapat. Jaduk, jaduk, jaduk. Lagi farm ni, lagi farm. Okey, nice. Ati nak ikut mas. Prap, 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 prap. Killing spree men jadi men. Kita kau sini kau. Berhenti dah. Takut kau takut. Alamak. Really bah. Dia punya lah bah. Tolong. Help me. Yeah. Oh le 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 le. Eh mama papa. Oh. Wow. Bahayanya geng. Kau tidak mati batu. Wah. Nyaris bah. Nyaris. Iya nyaris bah geng.
kesakitan lah tuh. Bro, tolong, geng. Wih, ulti bah. Member ulti, men. Turun atas pula, duk. Tak pergi atas pun lagi, men. Atas dulu kita. Udah atas, duk. Sini kawan kita. Mati kau ya. Baik gaya, baik gaya. Mantap. Gila ya, geng. Rusuh bagi jadi ini, men. Ura ura ura. Tolong. Tolong. Jauh. Mau total lebih dulu. Kena dulu. Sini kau. Sini kau. Sini kau. Sini kau sini. Recall member. Kejar geng. Woi, sikit lagi men. Jukit lagi dah mati bagi. My. Jaduk, ambil lah buff dulu duk. Ada buff gitu men. Mana pun dia resup ni. Okay. Let's go. Mati lagi. Lajuan baginya. Okay, let's go. Curi lagi main bawah dia. Curi, bawah curi. Mana goy? Sini kau sini. Sini. Mati tanam. Sini kau sini. Sini. Sini kau. Hey, ini toyol bah, toyol. Toyol ta. Mantai. Lagi toyol. Kau tak bantai toyol. Bantai bah kita bantai. Ini bah. Cuma lai me lai. Lai. Lai me.
Hai. Ini toyol. Wah. Wah. Party man. Duduk, duduk. Download lagi, download lah, duduk. Wait for me, man. Wait for me. Aduh, ada buff, duduk. Ada buff, duduk. Atau, duduk. Wih, nah, berputar-putar, man. Beyblade, wey, Beyblade. Main gasing, man. Tornado. Mati bahasa Yugi. Sekali lagi item monster man. Okey. Siap sudah item. Ini sakit sudah lagi. Ini betul-betul sakit game. Betul-betul sakit man. Macam apa dia? Toil macam kau. Sama-sama kau buat toil buat kita. Hai wei juga Nisa. Selamat malam. Mina. Jaro. Kejar. Maning goy, baik kaya. Sabar lagi, sabar lagi, sabar lagi ya. Sabar lagi, sabar lagi. Kejar duk. Bruno dah mana? Bruno, Bruno. Mana Bruno dia? Nah duk. Woi, Beyblade. Apa je Beyblade di situ pemandangan. Yang sangat indah. Woi, tekan one man. Mana goy? Gaya lagi kan? Sudi. Ya, macam tu ye, ai. Dibantai men, dibantai ai. Victory. Victory sudah guys. Begitu saja guys menggunakan Cyclops jungler. Ha. Nampak kan? Dah nak matic dah. Dah nak matic men. 16 weh ni kalau ada challenge bab begini bab. Yes, time ada challenge. Time ni lah tak ada bab guys. MVP bahagian sudah ni. Bukan biasa-biasa memang cakap ni.